Oke Puan, ya, kita ada kurang lagi sedikit pada 1 minit lagi ya sebelum kita mulai. Boleh. Get ready lah. Tak apa, saya tunjuk sikit. Kang, tunggu kameraman nak adjust pun. Apa tiga dah. Okey, Puan, kita start eh. Okey, alright. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada para peserta yang sudi meluangkan masa menyertai sesi webinar kita pada petang ini. Yang bertajuk aplikasi Microsoft Teams, yang merupakan sesi aplikasi Microsoft Teams yang ketiga dan terakhir yang dilaksanakan pada hari ini. Saya Syafizal Nizam bin Muhammad Farouk sebagai moderator bagi sesi ini. Sama-sama saya pada petang ini adalah panel kita daripada Politeknik Mersing Johor, Puan Mas Ayu bin Muhammad Arif. Untuk makluman, kita kini berada di hari yang ke-8 sesi webinar kita yang bertajuk Digitalisasi TVET Meneroka Norma Baharu. Jadi sesi pada petang ini merupakan sesi yang ketiga untuk hari ini. Ya, daripada 39 sesi yang telah dirancang sehingga 24 Jun 2020 nanti. Jadi secara kumulatifnya seramai lebih kurang 7,000 peserta telah pun menyertai sesi-sesi webinar yang telah kita jalankan setakat hari ini. Jadi sedikit yang mengembirakan, untuk sesi kedua-dua sesi pada pagi ini, kita telah mencatatkan rekod bilangan peserta yang tertinggi setakat ini, di mana di dalam kedua-dua sesi tersebut kita telah mendapat hampir
daripada 1,500 orang peserta yang telah menyertai sesi-sesi tersebut. Ya, ini satu yang amat merangsangkan dan kami jangkakan ada peningkatan lagi di masa akan datang, dan kami juga mengharapkan sokongan dan juga kerjasama daripada para peserta untuk terus bersama kami dalam sesi-sesi ini dan juga sesi-sesi yang akan datang. Baiklah, sesi kita pada pagi ini yang saya sebut tadi bertajuk aplikasi Microsoft Teams, ya, yang akan disampaikan oleh panel kita iaitu Puan Mas Ayu binti Muhammad Arif. Betul, Puan? Okey, betul. Betul. Jadi apa khabar, Puan? Alhamdulillah sihat. Doktor sihat? Alhamdulillah sihat, ya. Sesi kita petang-petang ni macam inilah, ya. Dia. Tapi okey. Jadi panel kita Puan Mas Ayu binti Muhammad Arif ni adalah seorang pensyarah daripada Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi Politeknik Mersing Johor. Dah berapa lama pengalaman Puan tadi mengajar? Kalau dalam bidang IT lebih kurang hampir 9 tahun lah. Tapi okay, kalau di Politeknik 11 tahun. Oh, 11 tahun. So keseluruhannya 11 tahun lah. 11 tahun. Oh, itu lama tu. Satu tempoh yang lama. Jadi banyak pengalaman, saya percaya banyak pengalaman dan ilmu yang telah Puan timba sepanjang mengajar ni, dan terima kasih kerana sudi meluangkan masa berkongsi ilmu dan juga pengalaman Puan dengan peserta-peserta webinar kita hari ini. Jadi sebelum saya serahkan kepada panel, saya ingin tadi saya dah perkenalkan panel kita, ya, tadi. Panel kita, saya dah nampak dalam slide tu ada perkenalan sikit kan tentang. Ya, ada sikit. Ya. Jadi dari segi pengenalan tu saya serahkan pada Puan sendirilah untuk menjelaskan kepada peserta tentang background Puan tu lah. Ya. Jadi sebelum saya serahkan, saya rasa saya ingin ingatkan kembali kepada para peserta bahawasanya kita ada peserta-peserta boleh bertanyakan soalan, ya. Tanyakan soalan kepada panel melalui host ataupun terus direct kepada panel melalui butang Q&A yang ada di Webex control panel, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi boleh bertanyakan soalan pada bila-bila masa saja. Dia tidak akan mengganggu kelancaran sesi kita, kerana Q&A itu kita akan baca jika ada kesempatan dan di masa-masa yang bersesuaian. Dan juga kita akan ada satu sesi Q&A yang khusus kalau ada masa, ya, di akhir sesi pembentangan. Ya. Jadi kita alu-alukan pertanyaan dan juga idea komen mungkin daripada para peserta dalam sesi-sesi webinar kita. Jadi saya rasa tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput Puan Mas Idayu daripada Politeknik Mesin Johor untuk menyampaikan pembentangan beliau. Silakan, Puan. Okay, terima kasih, Doktor. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang untuk semua. Okay. So, petang ni, walaupun tajuk dia adalah Microsoft Teams, untuk part saya sebenarnya akan share mengenai Sway. Okay, Sway tu adalah sebahagian daripada Microsoft Office 365 lah. Okay, so tajuk dia pun yang, so saya share screen saya. Sekejap, ya. Okay, so tajuk dia adalah Sway and Alternative to PowerPoint. Maksudnya, dekat sini saya nak share macam mana Sway ni dia jadi alternatif kepada PowerPoint. So nanti dia ada link, link tu kita boleh share lah juga kat dalam Teams ke, kat dalam OneNote ke, yang macam Mas Surya, Suhana, Puan Azina share pergi tadi lah. Okay, kalau nak kata Sway ni adalah pengganti kepada PowerPoint, dia bukanlah pengganti sebenarnya. Cuma dia alternatif, macam kita guna apa ni, PowToon, dan lain-lain punya presentation, yang online presentation lah. Sebab Sway ni dia dalam bentuk online presentation. Okay, tapi nak kata dia totally power macam PowerPoint, dia memang tak boleh nak replace PowerPoint lah. Okay. So first saya perkenalkan dulu lah diri saya serba sedikit. Okay, tapi sebenarnya Dr. Nizam dah sebut lah semua tu ni. Okay. Alright, so nama saya Mas Ayu Muhammad Arif. Okay. So
Selesai daripada pensyarah daripada Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi Pertanian Bersih. Saya masih belum sertifikat sebagai trainer macam Puan Zina. Puan Zina dah sertifikat sebagai trainer, Microsoft trainer. Okay, saya cuma ada sertifikat dalam MIE sajalah. Okay, on the way untuk sebagai trainer. Okay. MIE tu apa Puan? Boleh jelaskan sikit MIE? MIE is Microsoft Innovative Educator. So kalau mana-mana politeknik yang memang ada Microsoft 365 punya ID, so dia boleh pergi kepada Microsoft Educator, so join dia punya kursus, so boleh boleh dapatlah si MIE, kemudian boleh go untuk apa ni, untuk trainer lah. Macam sekarang ni saya sharing ni, saya salah satu, sebenarnya salah satu kriteria untuk saya dapatkan certified as trainer. Oh, okay. Bagus. Itu satu laluan untuk kita, syarat-syarat kita untuk ke arah mendapatkan pentolehan secara profesional, ya? Ya, yeah, betul. Okay, sebab politeknik saya rasa semua dah ada ID kot. Cuma mungkin pesyarah tak tahu yang setiap politeknik dah ada Microsoft 365 punya ID. Okay, ya, yeah, so, ada. InsyaAllah. InsyaAllah ada. So, SWE ni salah satu daripada application yang ada dalam Microsoft 365 lah. So, apa yang saya nak share hari ni, okay. So, apa itu SWE? Okay. Adakah apa beza antara SWE dengan PowerPoint? Okay, kalau orang tak pandai nak design, nak design cantik PowerPoint dia kan, okay, so dia boleh gunakan SWE sebagai alternatif lah. And then, SWE ni kita boleh share. Bila dah buat, kita boleh share. Dia sama juga macam Google Form, kan ada share kan? Sama, dia punya konsep tu sama. Okay? Right. So, seterusnya saya pergi kepada SWE punya tour lah. Saya pergi kepada apa ni? Kepada practical session. Sebab saya banyak nak tunjuk secara practical. Okay? So, macam mana kita nak access SWE? Okay? Dia ada dua cara. Pertama, kita pergi kepada office.com ni. Okay? So, office, www.office.com. Okay, sign in. Kita boleh juga guna ID kita sendiri, guna email biasa. Okay, tapi kalau ada email yang gunakan politeknik punya domain, lebih baik gunakanlah institusi punya domain yang add apa. Kalau macam saya, add pmj.edu.my lah. Okay, sebab featuresnya tak sama dengan features bila kita gunakan apa ni, email yang biasa tu. Okay. So yang kedua, kita boleh akses melalui sway.office.com. Kalau kita tengok dia punya dashboard dia yang berbeza. Yang ni dashboard dia tunjukkan semua application. Okay, yang ni dashboard dia terus kepada sway dan kita boleh terus buat dekat sini lah. Okay, boleh tengok dia punya apa ni? Dia punya contoh kat sini. Yang bawah ni adalah contoh-contoh sway yang dah siap. Okay, yang ni dia punya template. Okay, yang ini file dia. Ha, ni macam ni file yang saya dah buat lah. Okay. So, yang ni kalau terus daripada SWE. Okay, kalau yang daripada sini, nampak tak ni ada SWE kat sini kan? Okay, so kita klik dekat sini. Okay, dia akan dapat paparan yang macam ni pula lah. Tak sama. Tak sama macam kita pergi dashboard terus SWE. Okay. So, kalau kita dah dah ada yang dah siap, dia akan list dekat bawah ni lah. Okay, kalau belum, kita boleh pilih antara blank SWE, start from document ataupun kita pilih mana-mana template. So apa beza kalau blank SWE dengan start from document ni? Okay, kalau new blank SWE ni maksudnya dia kosong. Kita memang kena, kita kena create sendirilah. Kita kena susun sendiri, semua sendiri. Okay, kalau start from document, okay, kita boleh katakanlah kita nak buat presentation slide kan, kita buat writing penyelidikan ke kan, so kita tak nak guna PowerPoint, kita nak guna kaedah yang barulah, kita nak guna SWE, so kita boleh upload terus daripada start from document. Okay, saya tunjuk contoh sikit. Okay, katakan ni yang start from document, so kita boleh pilih mana-mana document yang ada dekat dalam kita punya storage lah. Okay. Alright. So yang ini adalah gunakan template. Okay, saya tunjukkan gunakan template.
Okey, ni contoh-contoh template yang ada dalam SWE. Okey. So SWE ni sebenarnya apa beza dia dengan PowerPoint adalah pendekatan SWE adalah lebih kepada digital storytelling. Okey, pernah dengar tak digital storytelling? Digital storytelling ni dia punya step by step tu nanti bila bila orang baca tu dia macam storyline lah. Macam tu lah. Okay. So macam bila saya explore apa yang menariknya yang saya rasa yang boleh digunakan sekarang untuk SWE, okay, macam newsletter. Macam ni pun ada newsletter kan. Okay, sebelum ni newsletter kita nak kena print lah ataupun kita PDF. Bila PDF kita kena email kan. Dia tak payah. Kita bagi je link, kita emailkan link tu. So semuanya ada dekat online. Dia dah siapkan dah dekat online. So cuma kita share dia punya link. Okay, mana lecturer-lecturer maybe daripada JRKV ke ataupun yang ada macam apa ni? Macam folio, design ke apa ke pun boleh gunakan SWE. Dia nampak menarik lah sebab SWE ni dia dah ready kan dari segi design. Kita cuma masukkan apa yang kita nak. And then yang saya nampak boleh gunakan student. Student nak buat resume. Kan? Kalau tak nanti dia orang selalu buat resume and then dia email. Betul tak? So kali ni dia boleh gunakan SWE. Salah satu SWE ni boleh gunakan buat resume yang agak menarik. So student boleh gunakan and then dia boleh share lah nak pergi minta LI ke, nak pergi nak minta kerja ke kan. Right, and then portfolio lah. Mungkin yang mana ada nak naik pangkat nak buat portfolio, so bolehlah gunakan SWE. Kata orang kita keluar daripada kebiasaan. Selalu biasa kita bagi folder je dekat validator kan. Kali kita bagi SWE lah pula. Barulah dia rasa teruja sikit kan. Okay, so far so good eh. Tak ada soalan. Kita semua faham kot sini. Ya, tak ada belum ada soalan. Okay. Jadi kita lalukan soalan ya. Peserta semua boleh ajukan soalan ya. Kalau ada apa-apa yang kemusykilan boleh ajukan. Silakan Puan, teruskan. Tak apa. Yeah, right. So hari ni saya tunjuk apa ni? Saya just tour tu secara basic lah. Okay, mana yang nak pergi level yang deep tu nanti kena explore lah sebab masa kita pun sangat-sangat singkat kan. Right. So saya tunjukkan gunakan new blank SWE. Sebabnya kalau guna template ni, template dah ready made. Maksudnya kita just tukar gambar dan sebagainya. So kalau blank ni kita kena buat satu-satu. So kita boleh pilih new blank SWE. Okay. Okay, alright. So bila dah sampai dekat apa ni? Dekat dashboard yang betul-betul kita nak buat ni, kita punya maksudnya kita punya platform, kita nak create kita punya file ataupun kita punya kerja. So akan ada beberapa perkara yang okay, tuan-puan kena kena tahulah. Dia simple je. Okay, nampak ni ada storyline, ada bahagian design. Okay, so ni sebab saya tak tulis apa-apa lagi, jadi tak nampaklah apa-apa. Kemudian ada play. Okay, and then ada bahagian share. Okay, kat sini ada, okay, ada macam-macam lah kat sini. Okay, tapi kat sini saya tak tunjuk semua. Okay, and then okay, bila kat design, dia akan ada style lah. Ni style, bila kita dah buat nanti baru kita pilih style. Okay, so yang ini saya akan tunjukkan lebih kurang macam saya punya okay, macam saya punya, buat macam mana saya punya SWE. Sebelum tu saya nak share satu yang Puan Azlina pernah buat. Saya pinjam Puan Azlina lah sebab dia dah banyak dia buat pakai SWE kan. Okay, ni yang nota yang Puan Azlina buat gunakan SWE. Okay, so dia macam website lah. Okay, ni subjek apa ni? Subjek account. Sorry, finance. Okay. So dia masukkan video, dia boleh masukkan teks. And then dia boleh linkkan apa lagi. Dia boleh buat macam-macam lah. Okay. Alright, so kita back kepada apa yang saya nak tunjuk. Okay. So ni adalah storyline. Bila kita nak starting, kita starting dengan storyline. Okay. Okay, katakan tajuk saya hari ni tadi adalah SWE. Okay, ni dia akan keluar sebagai title.
Ini akan jadi title yang akan jadi header lah senang kata. Okay, Sui. Okay. So dalam Sui, dia kalau kita tengok dekat PowerPoint dia ada bold, ada italic, ada underline kan. Basically untuk kita set kita punya font. Okay, kalau dekat dalam Sui dia hanya ada dua je. Okay. Emphasis ni dengan sans. Okay, emphasis ni untuk bold, sans ni untuk italic. Okay, so katakan saya nak bunyikan. Saya klik lah emphasize. Okay. Katakan dekat header ni saya nak letakkan gambar. Ni dia ada tulis background kan. Okay, kalau tak dia kosong. Okay, saya tunjuk kalau kosong dia jadi macam mana. Kalau kosong dia jadi macam ni je lah. Okay. So now saya nak tambah background. So saya klik dekat background. Okay, bila background dia akan dia akan ada option dekat sini. Dia akan ada option lah. Kalau nak senangnya pergi dekat suggested ni. Okay, dekat suggested ni ada daripada kita punya OneDrive ke, daripada Flickr ke, daripada Bing ke, okay. Pick it, YouTube pun boleh ataupun daripada device kita sendiri. Okay, katakan saya nak ambil daripada device saya sendiri. Saya klik dekat device. Okay. Right. Katakan tadi gambar shoes kan. So klik mana gambar kita nak, kita open. So dia tengah load. Right. And then cuba kita tengok, kita play. Apa jadi? Nampak tak? Dah berubah. Okay, selesai je. Okay, dah ada background, dah ada dia punya tajuk. Right. Puan Mas Ayu. Ya, saya. Ni ada soalan pertama kita dapat ni. Okey. Boleh tak nampak menarik dia punya paparan Sui ni. Okay. Tapi ada pertanyaan sama ada boleh tak Sui ni, file Sui ni di convert kepada platform lain seperti contohnya PowerPoint ke, PDF ke dan sebagainya. Okey, setakat ni jujurnya saya tak pernah explore lagi yang sampai situ sebabnya saya banyaknya kita katakan share link lah sebabnya saya nak mudah, tak nak simpan dia punya apa ni file tu, kita nak dia orang terus access kepada online dia, sebab kita nak elakkan daripada apa ni kita simpan dan memenuhkan kita punya storage kan. Tu mungkin nanti kita boleh explore kemudian lah. Atau ada cara lain untuk access offline selain daripada kita go online? Okay, kalau sebelum ni dia ada apa ni, dia ada application yang kita boleh download kepada desktop. Tapi dia still nak kita online juga. Maksudnya memang kita buat everything tu secara online. Walaupun kita buka kat desktop kita offline, nanti dia akan minta juga untuk kita online. Okay, walaupun kita tak boleh letak dalam local disk, semua kita ada apps dan letak dalam file tu dalam local disk simpan. Tak boleh lah. Okay. So semua dia simpan dekat 365 punya storage lah. Ataupun OneDrive. Okay, alright. So ni sebenarnya kita punya first page lah. Ataupun bahagian yang pertama kita. So katakan ni kita dah settle. Kita nak buat dia sebagai front page. Okay, now katakan kita nak tambah dia kepada slide yang kedua. Okay. So nampak tak ni? Okay, kita ada tanda plus kat sini. Okay, kita klik dekat tanda plus ni. Okay, so dekat bawah ni yang suggested, there is suggested, text, media dan juga group. Okay, yang suggested ni, ni sebenarnya apa yang biasa kita guna lah sebenarnya. Okay, so saya tunjuk dekat text, ada heading 1, ada text. Okay, kat media ni, dia ada image, ada video, ada audio, dia ada embed dan juga upload. Okay. So hari ni saya cuba tunjukkan sampai audio kalau sempat. Okay, alright. Kemudian group. Ada automatic, grid, comparison, stack dan juga slideshow. Kalau tengok tadi bila saya intro di saya tadi yang ada gambar, ada saya daripada mana, tu semua kita gunakan stack semua. Okay, alright. Okay, katakan saya nak tambah heading yang baru sebagai page yang kedua.
Okay, kalau kita nak masuk kepada next macam new page, lebih kurang macam itulah dia punya konsep. So kita tekan kepada heading. Okay, nampak tak dia akan keluar section dekat sini. Okay. Okay, tadi yang heading kedua saya buat nama saya. Jadi saya tunjuk yang macam saya buat je lah. Okay. So saya proseskan. Nanti saya tunjuk macam mana kita nak nak bagi dia style pada kita punya sway lah. Right? So ni dah masuk kepada page baru tau sebenarnya. Lebih kurang lah saya gunakan perkataan page lah. Dia sebenarnya apa nama dia? Alamak, saya lupa lah pula. Okay, dia macam setiap heading tu dia adalah ibarat macam page yang baru. Okay, katakan saya nak tambah teks di bawah second page. So saya tak boleh tekan heading, saya kena tekan text. Okay, kalau saya buat heading, dia macam ibarat tambah page yang ketiga pula. Okay, so katakan saya tambah text. Kalau dekat heading, kita tak boleh enter tau sebenarnya. Dia tak jadi enter. Okay, let's say saya nak buat PMJ kat sini kan, saya enter. Dia tak boleh enter. Bila enter, dia akan automatic tambah new text sebenarnya. Okay, sebab dia adalah header. Dia memang tak bagi kita enter. Tapi kalau text, kita boleh enter. Okay, kita boleh enter banyak. So, kita boleh masukkan berapa banyak point dekat bahagian text. Kita boleh letak bullet. Kita boleh letak number. Okay, jika perlulah. Okay. Apa lagi tadi kat situ? Okay, tadi ini tadi ada background kan? Okay. So, ni katakan tak ada background. Okay, and then saya nak tambah lagi kat sini. Saya nak upload gambar. Tadi saya upload saya punya logo yang CMIE saya. Okay, so kita tambah. Kita masukkan pula image. Okay. Saya pilih suggested lah. Okay, saya punya page. Okay. So, saya nak tambah lagi, saya nak masukkan saya punya gambar. Ni nanti saya ajar terus stack macam mana nak buat stack. Okay, ni saya tambah gambar saya. Okay. So kat sini saya nak tunjuk apa beza bila stacking dengan kita tak buat stack. Okay. So ni sekarang saya tak buat stack. Okay. So saya print. Okay, ini tadi kita punya front page. Kan? Okay, ini bila saya tak stack. Dia akan keluar semua. Nampak tak dia nak keluar apa ni? Saya punya, yang saya punya persyarah ni dia keluar. Image saya punya batch dia keluar gambar saya. Okay, now kita tengok macam mana bila kita buat stack. Macam mana kita nak buat stack, kita boleh pilih gambar yang nak buat stack. Okay, persoalannya header tu kita boleh groupkan tak untuk stack? Jawapannya memang tak boleh. Okay, header tu dia kekal sebagai header. Okay, so sub-sub-cut ni, okay, sub-sub-cut baru saya ingat ni nama dekat. Okay, sub-sub cut ni baru kita boleh groupkan dia. Okay, so saya klik kepada group. Okay, bila klik group, keluarlah segala jenis group dekat tepi ni. Okay, kat sini ada automatic, macam inilah nanti rupa dia ada apa, ada dia akan susun macam frame gitu kan. Tapi semua nampak. Okay, yang ni, ni yang stack yang saya guna tadi. Dia akan cut yang bertimpa-timpa lah. Nanti bila kita klik baru dia akan tunjukkan cut yang seterusnya. Okay, ni dalam bentuk grid. Okay, katakan saya tunjuk dalam bentuk stack. Okay, saya pilih stack. So, cuba kita play. Okay, nampak tak ada stack kat sini? Okay, kita klik. Okay. So, kalau kata tak nampak lah kecil kan? Don't worry. Jadi yang part tu, bawah tu kita klik je. So kita boleh gunakan slider.
macam tu. Okay, right? Okay, so apa lagi yang ada? Okay, now yang ketiga tadi saya buat course outline kan. Okay, yang tu saya nak tunjuk macam mana kita tadi saya punya image adalah daripada saya punya device. Now kita nak cari image yang ada dekat internet, yang ada suggest dekat internet. Okay, so kita buat heading yang seterusnya. Okay, now nampak tak dia ada section yang kedua. Yang atas ni tadi section yang pertama. Okay. Okay, so saya nak tambah background. Okay, kali ni background tu saya nak search dekat internet. Perlu tak kita nak pergi dekat Google, kita cari, kita download and upload balik? Okay, jawapannya memang tak perlu. Sebab dekat Sui dia dah ada kemudahan, dia buat, dia searching terus dekat tepi ni. Okay, katakan saya cari Sui. Okay. Okay, nampak tak dia bagi suggested punya image. Okay, inilah dia. So kita boleh gunakan apa-apa keywords lah. Okay, saya pilih yang ni. Okay, saya klik. So nanti dekat atas ni dia akan ada mark right dekat atas ni. So nampak tak ada add dekat atas ni? So kita klik add. Okay, nampak tak dia dah add. Okay, alright. Kita tambah lagi dia punya text. Okay, ni saya belasah je lah. Tulis. Puan, yeah. Font dia tu memang itu je standard dia ke ataupun boleh tukar-tukar font? Like. Kita boleh tukar font tapi dia dah sediakan template sebenarnya. Nanti kejap lagi saya tunjuk. Okay. Okay, alright. So ni saya dah buat ini. Okay. So saya tunjuklah. Yang kita dah buat lah. Okay, ni yang kita dah stacking. Okay, ni kalau yang saya tunjuk ni yang jenis scroll ke bawah dia akan nampak macam ni lah. Tapi nanti nanti saya akan tunjuk macam mana dia dalam bentuk slide dengan bila kita scroll ke tepi. Okay, keadaannya akan berbeza. Gambar ni akan jadi berbeza. Di segi background picture pun akan jadi berbeza. Okay? Alright. So yang ni dah, kita dah masuk teks, kita dah masuk gambar. Okay. So yang seterusnya saya nak tunjuk macam mana kita nak masukkan audio. Kita masukkan dulu lah. Okay, so kita buat masukkan video. Okay. Sui ni satunya kelebihan dia adalah bila video ni kita boleh masukkan je link. Okay. Masukkan link, dia dah boleh terus ada. Boleh juga kita nak upload, tapi saya dah test memang masanya sangat lama, bergantung kepada saiz video kita, bergantung juga kepada kita punya line internet. Okay, tapi yang pernah saya buat walaupun line internet saya laju, memang lama lah nak tunggu dia habis, apa ni, dia habis upload. Okay, so kita pergi dekat media. So nampak video kat sini? So kita klik video. Sama, konsep image, konsep video, konsep audio sebenarnya sama. Bila kita klik dia akan ada suggested yang kat tepi ni. Okay, dan konsep yang sama kita boleh guna sama ada kita nak ambil kat OneDrive ataupun mana-mana sumber lah. Ataupun daripada my device pun boleh. Okay, katakan saya ambil daripada YouTube. Okay, saya klik YouTube. Okay, so kat sini saya type Sui kan. Sebab Sui ni dia memang sangat di sini. Okay. Yeah. So, okay Puan, ada soalan ni. Yang setakat ni yang Puan tunjuk semuanya kita import daripada luar, contoh daripada local disk ataupun daripada internet dan sebagainya. Tapi ada mungkin Puan boleh tunjuk sama ada boleh ataupun tak boleh kita gunakan kaedah cut and paste pula ataupun copy and paste untuk teks dan juga image, mungkin boleh ke?
Okey, kalau teks sama juga konsep, kita ambil je kat words, kita paste. Ataupun tadi okay. Yang saya kata kita gunakan kan first tadi saya tunjuk kita upload kita punya apa ni daripada file kita. Rasa tak? Sekejap, saya tunjuk sui yang ni. Okey. Yang ni, start from document ni. Kalau start from document ni, kalau guna yang ni, upload, kalau katakan saya upload saya punya writing, dia akan terus upload semua. So dia akan dah jadikan, tapi macam bila kita write, kita punya katakanlah nota kan, mestilah ada tajuk, ada content dia kan. So nanti sway ni, bila tajuk tu dia akan letakkan dekat header lah. Cuma mungkin kita kena adjust sikit-sikit, atau kepada cara kita type, kita punya apa ni, kita punya nota. Ke nak saya demo yang ni? Terpulang kan, terpulang. Kalau nak demo boleh juga. Okay. Yang ni yang terus daripada apa ni? Yang terus daripada katakan okay, katakan ni daripada saya punya apa ni, daripada saya punya writing saya punya ni, inovasi kan. Dan saya klik ni, okay, tadi saya klik dekat start from document. Okay, saya klik yang ni, klik saya punya file and then saya open. Kalau copy and paste tu, kalau dalam bentuk teks tak ada masalah. Oh, okay. Kalau image? Kalau image so far tak jadi lagi. Oh, okay. Okay. Tapi dia sebab kadang-kadang kita nak cepat kan berbanding dengan kita nak import daripada mana-mana. Kita nak cepat, mungkin dah ada dokumen yang dah memang kita buka. Kita just cut mungkin satu ayat, satu perkataan atau dua tiga perkataan saja. Ataupun image yang memang ada, dah ada dalam dokumen lain, just nak copy masuk dalam tu. Ya, kalau macam ni kita dah siap, macam kita mungkin ada nota subjek kita buat apa ni, nota subjek yang kita pernah buat dalam bentuk PowerPoint, kita rasa teringin lah pula kan nak buat dalam bentuk sui kan. Okay, ni tadi saya punya dokumen lah. Okay, so dia masukkan semua ni. Kalau yang mana apa ni, image, dia akan masukkan terus. Okay, dari segi writing macam ni yang dah senang yang saya nampak lah. Kalau macam apa ni, image tu kita tak nak, kita boleh buang kan. Tapi yang paling jimat masa, pengenalan, dia dah buatkan tajuk, dia dah letakkan semua yang kita tulis tu, dia dah siap-siapkan, bagi-bagikan. Nampak tak, ikut page pun. Setiap satu tajuk tu satu page. Ni kalau maksudnya kalau nak buat presentation, dah ada dalam bentuk words ke apa, upload je. So nanti Sway akan tolong buatkan. Ini yang daripada dokumen lah. Okay. Okay, so ni saya sambung balik video. Okay, sama juga konsep dia. Apa ni? Dia ada dua lah. Kalau yang kita upload tu memang akan ambil masa yang lama. Tapi boleh upload lah daripada storage sendiri. Kalau daripada internet punya source, samalah macam tadi, macam kita buat image, kita type apa dia video yang kita nak, and then kita boleh pilih dan okay. So dia dah ada dekat sini. So kita try play. Saya banyak play ni sebab saya nak tunjukkan, sebenarnya saya nak tunjuk macam mana hasilnya. Okay, so nampak tak ni? Dia dah ada kat sini. Okay, so kita boleh play. So, tak payah kita nak simpan dekat storage kita banyak-banyak kan. Okay. So tu untuk video. Okay, kalau untuk video sama juga. Okay, yang ni saya tak tunjuk lah, kalau audio tu daripada storage kita, kita upload macam biasa. Kita nak cari pun kita boleh cari yang dekat gunakan kaedah yang sama. Kita nak apa ni, kita nak cari image dan juga video. Okay, yang ni saya tunjuk macam mana kita boleh record. Okay, kita boleh record suara kita. Kalau lecturer bahasa Inggeris mungkin dia boleh record kalau nak ajar pronunciation tu. Okay, kalau lecturer JP, saya pernah tengok dia membaca teks and then student buat shorthand kot. Kalau tak saya, ataupun note taking ke macam tu. So boleh gunakan kaedah dia baca terus dekat Sway. Okay,
So kita add pada audio. So ni adalah audio. Kau nampak kat sini ada record. Okay, yang cari dekat sini saya dah tak tunjuk lah sebab sama konsep ni. Okay, katakan saya record. Okay. Okay, kat bawah ni dia akan tulis get ready. Okay, 3, 2, 1. Okay, welcome to Sway. Kita boleh stop. Kita boleh dengar balik. Welcome. Kalau kata suara tak sedap, kita boleh re-record. Ataupun kita boleh buang. Okay. Kalau rasa macam okay lah, suara dah sedap, kita boleh add to Sway. Okay. Dia akan ambil masa. Kalau tengok kat bawah tu proses kita punya upload. Nampak kat bawah ni. Ini tunggu sekejap. Okey, lepas ni saya akan pergi kepada design. Okey. Tak apalah, ni kita tinggalkan dulu. Okey, done. Okey, done. Ni maksudnya dah selesai dah. Dah siap upload. Okey. So, now saya nak tunjuk dekat bahagian design. Sebab tadi macam bila tengok macam ni, tak lawa lah, colour ni tak cantik lah. Phone ni tak best lah, kan? Okey, dekat Sway kita boleh pilih phone tapi dia terhad. Okey, dia dah siap. Dia dah siap matching kan. Kalau header guna typeface yang macam ni, so content dia akan gunakan typeface yang macam ni. Okay. So kita pergi dekat design. So pergi pada tab design. Okay, nampak tak kat sini style? Okay, kita boleh klik dekat style. Okay, yang saya tunjuk tadi dia adalah dalam bentuk kotak style, ada vertical, horizontal dengan slide. Okay, kalau yang saya tunjuk tadi adalah dalam bentuk vertikal. Okay, so dia nampak macam ada image kadang-kadang tinggal separuh, kan? Okay, yang ini dalam bentuk horizontal. Okay, nampak tak? Okay, ni kita gunakan scroll je. So dia akan jadi macam ni. Dia guna scroll, dia boleh run je lah. Okay, yang satu lagi adalah dalam bentuk slide. Okay, bila slide, apa beza horizontal dengan slide? Slide ni kita tak boleh gunakan mouse scroll pun. Kita kena klik dekat bawah ni. Kita klik next, next, next lah. Okay, right. So ada tiga jenis style macam mana kita nak paparkan kita punya hasil kerja lah. Right. Okay, design yang macam mana ada dekat bawah ni. Inilah yang terhadnya pada sini je lah. Okay, ada yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. Okay, setiap daripada team ni kita boleh pilih lah mana-mana. Okay, boleh ada button kiri kanan ni kan. Next dengan previous ni kita boleh pilih. Katakan saya ambil yang ni kalau nampak. Okay, katakan saya ambil yang ni. Dia berbeza sikit daripada yang tu tadi kan. Okay, nampak tak beza? Okay. Ni yang warna hijau. Okay, katakan saya tunjuk dengan yang lain. Saya ambil ni. Okay, dia akan jadi macam ni. So, Sway ni dia dah ready kan? Apa ni? Design, basic design tu dia dah ready kan? Okay, maksudnya kalau yang selalu kata dia tak pandai design lah, dia design tak cantik ke, dekat Sway ni dia just pilih. Okay. So, boleh pilih yang mana-mana. So kalau katalah color nak match color tu, macam saya nak color biru gelap-gelap coklat sikit kan. So tak ada kat dalam style ni. So kita boleh pergi kepada customize. Okay. So customize. Dia akan keluar yang ni lah. Okay. Okay, kat sini yang ada fontnya. Tapi saya tunjuk dulu kalau macam mana saya nak customize color tu ikut color saya punya image yang saya upload. So kita boleh pilih kat sini. Okay, boleh pilih kat sini, nampak tak dia bagi suggestion kat sini. Mengikut warna image kita.
Okey, yang ni. Contoh. Kan? Okay, kalau kata saya pilih saya nak warna tim dia macam warna ni. So, saya pilih ni. So, nanti kat bawah ni, suggestion dia based on color yang lebih kurang macam yang saya pilih ni lah. Okay. Kau tengok, kan lebih kurang ni kan? Katakan saya pilih ni. Okay, so, dia dah siapkan dah. So, tak payah pening-pening. Okay, alright. Okay, so tadi yang tanya boleh tak kita nak tukar phone semua? Okay, kat bawah ni ada, tapi dia dah siap pairing kan? Okay, dekat phone choice, kita drop down. Okay, macam saya gunakan Rockwell Nova dengan Tahoma. Ini memang favorite sebenarnya, saya punya favorite phone. Okay, sebab senang nak baca. Okay, kalau nak tukar, kita katakan ni, Rini Macintosh dengan Universe, dia akan tukar. Dia punya header gunakan Rini Macintosh. So, dari segi point dia, dia akan gunakan Universe. Okay. Okay, yang dekat bawah ni pula, dia hanya ada tiga untuk animation dengan text size. Dia hanya akan bagi kita tiga option je lah. Okay, sama ada kalau animation tu slow, sederhana ataupun dia laju sikit. Okay. Kalau teks tu small, normal ataupun besar sikit. Besar pun dia tak besar mana pun, sikit je. Okay, tapi tak adalah kita nak pilih 12 ke 72 ke 48 ke kan. Okay, so dia terhad lah, dia sedikit terhad. Tapi kalau ya untuk kerja kita jadi cepat tu bagi saya okey je lah. Dia dah matchkan lah, so kita tak payah pening-pening. Sebab sebenarnya nak matching phone ni pun sebenarnya tak mudah juga. Okay. Macam saya pilih ni, ha, ni. Dia ada banyak lah pairing dia, tapi banyak pun tak adalah banyak sangat. Okay, lebih kurang 10 ke 15 macam tu. Okay, kita kan tadi saya pilih Rockwell Nova. Okay, so kita play. Kan? Okay, nampaklah kalau rasa kita dah selesa dengan mata kita, kita rasa dah cunan ni. Okay. Ni nampak tak? Sebab saya tadi saya pilih warna berdasarkan warna image ni. Sebab tu kalau tengok warna dia lebih kurang je. Lebih kurang macam gambar Sway ni. So Sway punya logo. Okay. Alright, so ni tadi video kan? Bolehlah play video kat sini. Okay, boleh stop juga. Okay. Okay, tadi audio tadi dia tak habis satu. Okay. Alright, boleh? Boleh. Puan, okay. Ada soalan, Puan? Okay. Tadi Puan cakap dia tak boleh dimainkan dalam platform lain lah selain daripada platform Sway ni sendiri je kan? Betul? Kalau kita nak share dengan student, nanti kita boleh share je. Tapi dia akan dekat kita punya, apa ni? Kita punya browser lah. Browser, okay. Dia akan boleh okay, web-based. Okay, bermakna boleh tak kalau kita nak download kemudian play di tempat lain offline guna browser? Yang tu saya tak explore lagi. Mungkin boleh nanti saya cari. Okay, okay, tak apa, terima kasih. Satu lagi, boleh kita print out? Kalau video tu memang tak boleh print out lah. Kalau teks dan gambar ni kita boleh ke kita print out? Ada cara, ada option untuk kita terus print? Okey, pergi dekat yang tiga ni, ada dot 1, 2, 3 ni. Okey, kita boleh print. Ni nanti sekejap lagi saya tunjukkan sikit lah yang kat sini apa yang boleh kita buat macam print. Okey, kita print macam biasa lah, maksudnya kita access kita ni kan. Okey, okay. So tadi ada soalan pasal PDF, nampaknya dah terjawab dah. Okay, ya, PDF tadi, maknanya kita boleh, saya dah nampak ada jawapan. Boleh save kepada PDF, convert to PDF ataupun doc document DOC. Okay. So sebabnya bila dia nak print, saya rasa macam biasa kalau kita nak print kita ada option untuk save as PDF. So nampaknya bila Sway ni, bila kita nak print dia memang auto convert kepada PDF lah. Okay. Right. So kemudian ada satu lagi Puan, ada kemusykilan. Apabila kita tengah buat kerja tu tiba-tiba blackout ke ataupun kita nak sambung kemudian ke, dia auto save ke ada button save nak kena kita buat dulu ataupun dia akan stop setakat mana yang kita buat tu? Okay, dia memang auto save lah. Dia sama macam konsep Google Drive. Sama je. Okay. So maksudnya bila kita buat tu dia memang
real time, time dia, akan, dia akan save. Okay, so katakan ni dah siap. So saya nak share. Okay, basically apa yang ada kat dalam storyline ni, saya dah tunjuk lah sebenarnya. Walaupun saya tunjuk yang simple. Okay, tapi basicnya inilah kalau tuan-puan nak gunakan Sui, inilah asasnya. Okay. Macam embed tu semua nanti boleh, apa ni, boleh explore lah. Sebab macam embed tu dia boleh ada certain, dia ada certain macam Twitter je yang boleh di embed. Facebook. Okay. So dia ada banyak lah sebenarnya, tapi nak kena, nak kita nak kena explore. Okay. Now saya tunjukkan macam mana kita nak share. Katakan ni tadi kita dah siap kan? Okay, kita dah play, semua dah okey lah. Kita nak share kepada student ke, kepada sesiapa lah. Kalau yang buat resume tu nak share kepada company ke, ataupun nak share kepada lecturer LI dia ke kan? So kita boleh tekan nampak button share ni, kita boleh tekan button share. Tu saya kata dia sama je, lebih kurang konsep. Kalau siapa yang dah biasa gunakan Google Drive punya application, basically sama. Apa yang saya boleh katakan, macam sharing ni semua bendanya sama. Okay. So dalam dalam Office 365 pun, kalau sharing ni basic dia ada tiga. Maksudnya kepada specific people ataupun group. Okay. Those in your organisation dengan anyone with link. Okay, yang ini, okay, bila kita klik ni dia akan ada paparkan email invitation. Maksudnya kita nak share kepada siapa. Katakan saya nak share kepada Dr. Nizam. So saya type email Dr. Nizam lah kat sini. So Dr. Nizam ni lah yang boleh access saya punya Sui. Okay, dia ni pun boleh calibrate. Kalau kita ada team yang buat, nak buat presentation kan, so kita boleh bagi dia sama ada dia nak view je ataupun dia boleh edit. Okay, alright. So kalau organisation ni, kalau saya guna @pmj.edu.my kan, so maksudnya yang gunakan ID @pmj.edu.my sahaja yang boleh akses. Okay, biasa kita akan buat open. Kalau untuk student kita, biasa kita buat open lah. So maksudnya siapa yang ada link, dia boleh akses secara free lah. Pilih, dia boleh akses. Okay, yang ini sama, dia boleh view ataupun dia boleh edit. Okay, kalau edit biasa kita buat collaboration, nak kawan-kawan kita buat ni presentation, nak buat sama-sama tapi masing-masing tak ada tempat yang sama. Lagi-lagi macam waktu sekarang ni kan, kita terpaksa buat jarak jauh. So dia boleh bagi permission edit dekat kawan-kawan. Kalau view maksudnya dia akan view je lah. Okay, so yang bawah ni kita nak ni lah. Okay, kita nak dapatkan get visual link. Katakan nak email, nak dapatkan get visual link. Ni kita nak sharing ke mana ni sebenarnya. Okay, so kalau kata nak share biasa, kita boleh copy link ni. Link yang ni dia auto copy kan. Okay, so boleh paste lah ataupun boleh share. Macam tadi, pagi tadi Mas Surya dengan Suhana dah share pasal Teams. So link ni kita boleh share dekat bahagian general dekat Teams. Okay, contohnya ni, nampak tak saya punya Teams punya. Okay, so boleh paste dekat bahagian general. Okay? Tak nampak lah Puan. Tu. Okay. Okay, tak apalah, saya verbal je. Okay. Okay. So, maksudnya link ni Puan, boleh. Puan. Ya? Ada yang tanya nak tengok demo macam mana get visual link tu. Nak share ke dalam Facebook ke Twitter ke tu kan? Okay. Ni okay. Dia akan bagi visual kita punya first page ni sebenarnya. So okay, macam katakan nak email dekat, kita nak email, mungkin lebih menarik saya bagi contoh yang paling menarik kalau kita nak share resume lah. Katakan first page tu muka kita kan, kita nak bagi dekat company. So kita nak bagi company tu rasa macam menarik nak tengok resume kita, kita boleh gunakan visual ni lah. Gunakan visual punya link ni. Dia sebenarnya link dia sama je, tapi dia bervisual lah berbanding kita gunakan link biasa ni. Link biasa ni kita dapat link je lah. Sama so, macam bila kita klik pada image tu, dia akan pergi pada link yang sama lah. Dia akan pergi pada link yang sama. Okay. Kalau macam edit ni kan, okay, kalau kata kita nak setting, kita takut lah ada lah rahsia sangat kita punya presentation ni, kita boleh
Sepatutnya dekat bawah ni biasa okey dia punya password. Maksudnya kita boleh juga letakkan password. Maksudnya kalau orang yang kita bagi kita punya sway ni, kita punya presentation dekat sway ni, kita boleh letakkan password. Maksudnya dia tahu password baru dia boleh akses. Okay? Right? Okay, okay Puan, ada soalan tentang print tadi. Ada masih lagi berminat nak print. Okay. Dia tanya ada tak option seperti PowerPoint kita boleh letak satu page tu 6 slide contoh dan dan sebagainya lah, satu page 2 slide. Kalau dekat sini dia memang tak adalah option tu, tapi bila PDF sebenarnya bila kita print, bila kita nak print PDF dalam bentuk PDF, dia akan ada option one page berapa slide kan. So kita gunakan option yang ada pada printer lah sebenarnya. Okay. Okay, yang kat sini automatiknya macam kita save PDF biasa lah. Maksudnya one card ni, one page. Okay, alright. So lastly, yang ni saya just go through je lah. Okay, ini macam print tadi saya dah tunjuk. So kalau katakan kita buat template ni kita rasa dah cantik, kita nak gunakan lagi template yang sama dengan konten yang berbeza, kita boleh save sebagai template lah. Okay, ni saya verbal je lah. Nak duplicate sway pun boleh. Maksudnya kita duplicate akan dapat yang sama lah. Macam kita copy lah sebenarnya kan. Katakan saya buat saya letak dulu dulu lah kan, saya duplicate. Okay, saya duplicate. Okay, katakan saya tadi saya duplicate kan. Okay, so nampak tak ada yang sama hari ni. So cuma tak apa ni, tak nampak dia punya tajuk dia apa. Okay, tapi dia dah duplicate lah ni sebabnya ada yang sama. Okay, ni yang dua. Okay, ni tadi saya save as duplicate and alternative 2.2. So ni yang saya duplicate. So kita boleh kita boleh edit jugalah kat sini terus. Okay, right. So saya tengok export. Okay, ni bila export, boleh export sebagai Word, boleh export juga sebagai PDF. Tapi sebenarnya bila print tadi pun dah auto PDF kan. So terjawab lah tadi, ada yang tanya di mana kita nak download sebagai dalam PDF ataupun ada. So maksudnya dia boleh dia boleh export kepada dua jenis file lah, Word ataupun PDF. Tapi kalau tadi sebenarnya kalau kita print pun dia dah PDF kan, dia dah auto okay. PDF. So saya rasa tu je lah kot sharing saya ini. Yang ni memang saya buat simple je. Sebabnya memang saya nak tunjuk yang basic. Lain tu nanti boleh explore lah sebab masa ni. Okay, ya, 5 minit. Okay, Puan, terima kasih. Okay. Dah itu ya, okay. Kita tengok tak ada lagi soalan. Kalau ada soalan, kita ada lagi 5 minit. Boleh lagi kalau ada tanya soalan. Jadi terima kasih Puan sebenarnya sementara tu banyak ilmu ataupun ya ilmu yang kita dapat dan sebagai pendedahan kita kepada aplikasi Sway ni kan. Cumanya itulah membuatkan saya tengok banyak kelebihan yang ada pada Sway ni. Cumanya membuatkan saya tertanya-tanya kenapa tajuk bagi pembentangan Puan ni alternative to PowerPoint. Apakah sebab kita gambarkan alternative ni satu pilihan yang kedua, maknanya jika kita tak boleh gunakan yang satu lagi barulah kita gunakan Sway. Kenapa tidak Sway ni menjadi satu platform yang premier ataupun platform yang utama untuk kita gunakan, bukan sebab hanya sebagai alternatif kepada PowerPoint. Okay, sebabnya bagi saya lah, tapi mungkin saya tak explore lebih lagi mengenai Sway, belum habis explore. Sebab saya nampak masih kelebihan utama tu masih kepada PowerPoint lah, ada kepada certain features lah. Okay, cumanya macam dari segi design kalau dekat
PowerPoint kita masih boleh buat kita punya design sendiri, bagi saya lah. Tapi sekarang PowerPoint pun sebenarnya kalau kita masuk lama pun dia dah ada suggestion untuk design kalau saya gunakan PowerPoint yang terkini lah. Contohnya, saya nampak kalau macam SWE ni kita boleh alternatif, saya kata alternatif tu sebabnya kalau kelebihan SWE ni dia dari segi cuma kita boleh sharing online. Maksudnya tanpa perlu kita save dekat kita punya, punya storage. Tapi ada certain features masih lagi bagi saya PowerPoint tu masih mendahului. Okay. Especially untuk bagi jawapan orang yang suka nak design sendiri lah. Okay, mungkin dari segi mudah untuk digunakan, mungkin PowerPoint lebih mudah nak digunakan berbanding dengan SWE, betul Puan eh? Bergantung kepada penerimaan orang tu lah. Macam bagi saya SWE ni mudah lah juga sebenarnya. Okay. Dan dia boleh work offline mungkin. Yang ini kena go online. Betul. Itu kekurangan dia. So okay, kita mungkin tak ada soalan dah. Mungkin kita boleh tutup sesi kita. Sementara tu mungkin lagi 3 minit ada persoalan kita boleh. Okay, ada soalan baru. Saya nak tanya Puan, apa fungsi focus point? Di mana focus point dia tadi? Saya pun tak perasan. Okay, focus point ni. Okay, focus point ni more kepada sebenarnya gambar ni kita nak dia berfokus kat mana? Kita nak ada entire image tu jadi penting kan, sebab kalau kita gunakan tadi kan saya tunjuk dekat design ni. Okay, dekat design ni, dekat style. Okay, bila presenter dengan slide ni, dia tak jadi isu sangat kerana kita boleh nampak hampir keseluruhan gambar lah kita punya image. Tapi kalau vertical, okay macam ni dia nampak semua tapi kadang-kadang dia tak nampak semua. Okay, contoh macam okay. Okay, kadang-kadang bila vertikal ni dia akan nampak separuh je gambar kita. So gunanya focus point tu adalah kita nak kita nak tentukan dekat mana gambar tu yang menjadi fokus. Bagaimana? Semua ke ataupun bahagian yang mana? Okay. Macam ni dia katakan kaki kan. So kita pilih dekat kaki. Sebab dia takut nanti kalau kita tak pilih kat mana dia punya focus point, mungkin dia generate salah focus point. Nak senang ataupun yang lebih selamat, kita tak je entire image tu yang important. Macam yang saya punya ini kecil tak nampak sangat sebab kalau yang ada tulisan tu kadang-kadang dekat image ni ada tulisan dekat bahagian bawah kan. Bila kita tak klik entire image ni dia akan terpotong. Tulisan kat bawah ni mungkin akan terpotong. Itulah gunanya focus point. Okay, baik. So terima kasih Puan. Baik, terima kasih. Jadi untuk hari ini, sesi untuk hari ini saya berakhirlah sudah sesi kita untuk hari ini. Terima kasih kepada Puan Mas Ayu binti Muhammad Arif daripada Politeknik Mersing Johor kerana sudi meluangkan masa untuk berkongsi ilmu dengan kita. Jadi saya ingatkan semula untuk sesi esok kita akan bermula pada jam 9 pagi ya. Sesi pertama esok pada jam 9 pagi sehingga 10 pagi. Sesi kedua 10.30 sehingga 11.30 pagi. Dan sesi ketiga akan bermula seperti biasa yang dijadualkan pukul 3 hingga pukul 4 petang. Dan juga sebelum saya mengakhiri sesi kita pagi ini, saya ingin ingatkan semula saya mohon kerjasama para peserta untuk mengisi borang maklum balas di link yang telah diletakkan di ruangan chat ya, dan untuk kami mendapat feedback daripada tuan-tuan dan puan-puan supaya kita boleh dapat memperbaiki apa-apa kesalahan ataupun kita akan enhance apa-apa saja yang perkara yang kita rasakan kekuatan dari sesi webinar kita ya. Jadi jika tidak ada apa-apa lagi saya rasa izin. Doktor boleh saya bercelah sebentar? Boleh, silakan. Okay. Sebab saya terlupa, okay, mana-mana yang ada account dalam Microsoft Educators, okay, boleh claim token ni lah. T-MMF6A3920. Okay, ni untuk redeem token untuk Microsoft Educators. So, mana yang ada dalam group web e-learning kot, ada dekat Telegram, nanti saya akan postkan juga.
Okey, jadi token ni kita akan untuk memudahkan, kita akan cuba type di ruangan chat supaya boleh cut and paste. Okey. Kemudian feedback saya dah sedangkan. Okey, Puan ada satu soalan ni, mungkin soalan mudah ni. Okey. Sway boleh digunakan dekat iPad ataupun tablet-tablet lain, gadget lain, phone ke apa dan sebagainya? Boleh-boleh. Sama je macam Google Drive tu. Okey, dia web-based kan? Dia tak ada apps juga? Pardon? Apps pun ada. Dia web-based saja ataupun dia ada apps sendiri untuk Android ataupun iOS? Tadi web-based sajalah. Sebab kalau apps pun kalau kita download, dia still dia akan pergi balik kepada web-based. Setakat yang hati ni lah. Okey, jadi kesimpulannya dia boleh digunakan pada mana-mana device. Bos nak cakap. Okey, cumanya, okey, sesi kita tamat. Dah tamat, terima kasih Puan. Cuma saya nak memberi taklimat atau membriefing kepada para peserta berkenaan dengan sijil. Jadi ada banyak, kita dapat terima banyak pertanyaan daripada peserta berkenaan dengan sijil. Jadi kita nak cakap pasal-pasal CDR, okey. Okey, yang pertama, sijil ni kita bukan bermakna kita dah, apabila kita log in, kita automatik akan mendapat sijil ataupun kita gelar sebagai nota pengesahan kehadiran lah. Yang pertama, dia ada dua syarat yang perlu dipenuhi sesudah register dan juga masuk ke dalam sesi-sesi webinar yang telah kita anjurkan. Jadi sebelum masuk ataupun menyertai webinar kita ni, peserta perlu memastikan telah register ataupun mendaftarkan nama dan juga alamat email yang tepat, supaya sijil-sijil yang kita sampaikan tu akan sampai ke anda lah, dan nama maklumat yang tertera di sijil tersebut tu adalah tepat. Yang pertama, yang syaratnya ada dua. Yang pertama, peserta perlu sekurang log in berada dalam satu-satu sesi selama sekurang-kurangnya 50 minit. 50 minit ya. 50 minit ni bermakna daripada bermula log in sehinggalah dia tamat ataupun log out, keluar daripada sesi webinar, satu-satu sesi webinar yang kita jalankan. Jadi itu syarat yang pertama. Jika tidak cukup 50 minit, bermakna syarat yang pertama gagal dan juga nota pengesahan kehadiran tidak akan dikeluarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian dari segi syarat yang kedua pula, kita Cisco, pihak Cisco Webex, dia akan menilai tahap perhatian tuan-tuan dan puan-puan terhadap sesi webinar yang kita jalankan melalui algoritma tertentu, yang mana dia akan mencatatkan berapa lama, berapa peratus masa yang tuan-tuan dan puan-puan berikan perhatian terhadap satu-satu sesi tersebut. Jadi kita telah tetapkan sebanyak 80%. Jadi kita tetapkan tuan-tuan dan puan-puan perlu memberikan perhatian sekurang-kurangnya 80% daripada masa kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Contohnya, kalau tuan-tuan dan puan-puan menghadiri satu sesi selama 1 jam 60 minit, 80% daripada 80 minit 48 minit. Bermakna tuan-tuan dan puan-puan perlu memberikan perhatian sekurang-kurangnya selama 48 minit terhadap sesi webinar yang telah dijalankan. Jadi caranya mudah untuk memberikan perhatian, saya takkan cerita tentang algoritma dan sebagainya. Cuma pasti yang pasti Cisco akan menilai perhatian anda berdasarkan kerja yang multitasking ataupun kerja-kerja lain yang anda lakukan semasa mengikuti sesi webinar ini. Jadi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan dinasihatkan supaya tidak melakukan apa-apa aktiviti lain semasa menyertai sesi webinar ini. Di dalam device ataupun peranti yang sedang digunakan untuk menyertai webinar inilah. Bermakna tumpukan sepenuh perhatian kepada sesi webinar dan elakkan, minimumkan menggunakan peranti tersebut untuk tujuan-tujuan lain, seperti jawab WhatsApp,
tulis nota dalam notepad dan sebagainya. Jadi jika itu dipatuhi, insyaAllah kita akan emailkan sijil dalam masa beberapa hari selepas tamat sesi tersebut. Jadi sijil pun setakat ini telah dihantar secara berfasa. Ada yang dah dapat untuk sesi-sesi yang awal, kita dah hantar. Untuk sesi yang terbaru ini akan dihantar dalam beberapa hari lagi. Itu saja daripada kita. Jadi kita jumpa pukul 9 esok. Pukul 9 esok ada sesi yang pertama untuk hari esok. Okay. So itu saja. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.